Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, kumpulan kami akan membuat pembentangan Industrial Talk APT 3083 Usahawan Strategik. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan kumpulan saya terlebih dahulu. Yang pertama, Nur Izzati Binti Abdullah, nombor matrik C21A1986. Yang kedua, Nur Syafiqah Afrina binti Syahari, nombor matrik C21A2066. Dan yang ketiga, Aisyah Idayu binti Abdul Hamid, nombor matrik C21A1669. Yang keempat, Nurul Natasha binti Azami, nombor matrik C21A2104. Yang kelima ialah Nurul Syahadah binti Marzuki, nombor matrik C21A2100. Dan yang terakhir ialah Nazira Fakira binti Nazri, nombor matrik C21A1877. Seterusnya, kita masuk kepada latar belakang usahawan. Nama penuh beliau ialah Nik Ikrami bin Haji Omar. Beliau merupakan pengurus syarikat TMK Travel dan Tour. Beliau berasal dari Kedah Darul Aman dan menetap di Subang, Selangor. Pendidikan awal beliau ialah di Matap Mahmud Kedah dan mengambil STAM, kemudian sambung pengajian dalam Universiti Islam Madinah dalam jurusan Bahasa Arab selama 2 tahun. Kemudian menyambung pengajian Usuluddin selama 4 tahun. Pada tahun 2016, beliau telah pulang ke tanah air dan terlibat dengan syarikat Family Business Travel dan Tour dalam pengurusan umrah. Dalam syarikat Family Business Travel dan Tour, beliau telah memegang jawatan sebagai pengurus cawangan travel. Beliau juga pernah terlibat menjadi mutawif dan tabung haji serta syarikat-syarikat besar di Malaysia. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan saya. Terima kasih, Saudari Izzati. Saya akan menceritakan tentang latar belakang syarikat. Pada tahun 2019, Encik Nik Ikrami telah membuka satu syarikat yang bernama Orient Excellent. Syarikat tersebut dibangun bersama saudaranya. Syarikat Orient Excellent Travel ini ialah merupakan anak syarikat kepada MKN Travel and Tours. Manakala syarikat MKN Travel and Tours merupakan ibu syarikat. Seterusnya, selepas 3 bulan COVID melanda dunia dan sekali lagi syarikat tersebut terpaksa ditutup. Apabila tutup syarikat selama 2 tahun, Encik Nik Ikrami membuka syarikat lain yang bernama Al-Khairi Korban. Servis yang ada pada syarikat Al-Khairi Korban ialah seperti korban, akikah, dam dan sebagainya. Encik Ikrami membuka syarikat NGO Al-Khairi Charity. Syarikat tersebut bukan sahaja platform biasa, malah ia merupakan platform untuk beliau sampaikan bantuan semasa COVID berada. Seterusnya. Pada tahun 2022, beliau berpatah balik membuka syarikat TMK Travels and Tours. Di syarikat tersebut, beliau membuat servis yang berfokus hanya kepada haji dan umrah kerana ia merupakan tunjang utama kepakaran beliau. Seterusnya, TMK Travels and Tour ini merupakan syarikat Nik Ikrami dan pasangan. Di sinilah perjalanan beliau bermula. TMK Travels and Tour ini dalam masa yang sama sebaris dengan MKN Travels and Tours. Seterusnya ialah perbezaan syarikat beliau ialah bukan sekadar membuat umrah sahaja, malah beliau juga ingin memberikan info dan input di mana tagline beliau ialah telusuri sirah, praktis sunnah. Tagline tersebut diletakkan beliau kerana beliau ingin pelanggan membuat umrah dengan cara yang terbaik, dan dalam masa yang sama beliau juga berhajat untuk membuat modul sejarah atau sirah mengenai pakej umrah dan haji. Dan masih. Seterusnya, kita masuk kepada misi, visi dan objektif syarikat. Misi TMK Travel dan Tour adalah untuk menjadikan satu syarikat yang dipercayai bukan setakat dalam negara tetapi di peringkat antara bangsa. Manakala, visi TMK Travel dan Tour pula adalah ingin berkhidmat dalam keadaan jujur, amanah serta profesional, dan sentiasa TMK akan berusaha mencapai matlamat syarikat yang memenuhi objektif yang telah ditetapkan. Seterusnya. Seterusnya ialah objektif. Objektif syarikat TMK Travels and Tour yang utama adalah menyediakan pengurusan yang terbaik, mahukan perjalanan yang lancar serta tidak mahu ada gangguan dan masalah.
pengurusan yang cekap, harga yang berpatutan dan mempunyai penjelasan yang ilmiah. Selanjutnya ialah perkhidmatan yang profesional, flexibility untuk pelanggan dan objektif yang terakhir ialah mempunyai attitude yang pelbagai untuk menyelesaikan masalah. Saya serahkan kepada petangan sebenarnya. Terima kasih Saudari Syafiqah. Strategi pertubuhan usaha niaga. Yang pertama adalah kempen kesedaran. Pada tahun 2021, Encik Ikrami telah membuka syarikat dan beberapa cawangan iaitu Al-Khairi Korban dan terpaksa ditutup akibat pandemik. Dan ketika itu mempunyai 30 kaki tangan. Namun setelah pandemik, beliau diberi peluang untuk membuka syarikat baru iaitu syarikat TMK Travel and Tours. Dalam syarikat tersebut, beliau membuat perkhidmatan membawa jemaah menunaikan haji dan umrah. Jelas menunjukkan beliau mempunyai azam yang tinggi untuk terus maju dalam perusahaannya. Slide seterusnya. Okey, yang kedua adalah perbezaan TMK Travel and Tours dengan syarikat lain. Perbezaan yang pertama ialah memastikan para jemaah mendapat umrah serta haji dengan terbaik. Yang kedua, memberi peluang kepada para jemaah untuk menambahkan pengetahuan tentang sirah yang terdapat di sana. Yang ketiga, menyediakan penginapan yang terbaik, harga yang berpatutan serta perjalanan yang lancar. Yang keempat, perjalanan juga diisi dengan perisian ilmiah bagi menambahkan pengetahuan kepada para jemaah. Yang kelima, memastikan masalah yang dihadapi dapat diselesaikan dengan baik melalui pelbagai alternatif. Yang keenam, mendapat maklum balas yang positif dari pelanggan kerana mempunyai perkhidmatan yang profesional serta dan fleksibel. Slide seterusnya. Okey. Yang ketiga adalah pendigitalan perniagaan. Dalam TMK ni mempunyai tiga fasa iaitu fasa pertama jualan dan pemasaran iaitu syarikat memfokuskan jualan dan pemasaran sahaja dahulu dan mereka membuat sehingga mencapai target dalam syarikat tu. Dan fasa yang kedua ialah proses automasi. Proses ini mengambil masa dalam 2 hingga 3 tahun sahaja. Apabila sudah mencapai target, syarikat mula membuka peluang dengan memasukkan pasukan baru untuk stabilkan lagi jualan. Dan fasa ketiga ialah membangunkan perniagaan sedia ada. Apabila kejayaan mula bertapak dalam syarikat dan mampu membuka anak-anak syarikat di bawah, pasukan syarikat TMK Travel and Tours ni juga bekerjasama dalam menaikkan perniagaan mereka. Slide seterusnya. TMK Travels and Tours ni juga menggunakan pemasaran Kosifa. Pemasaran Kosifa ni maksudnya dia tidak menggunakan apa-apa kewangan semasa tu. Contoh yang pertama pada Al-Khairi Korban, iaitu menggunakan sumber jualan yang tidak menggunakan kos. Dia hanya mempromosikan perniagaan mereka melalui Facebook dan Telegram sahaja. Yang kedua ada semasa TMK Travel and Tours, beliau berjumpa untuk mempromosikan syarikat dia tu, dia hanya berjumpa dengan imam, bila dan ketua kampung bagi mempromosikan perkhidmatan perniagaan yang dijalankan tu. Yang kedua, menggunakan pengaruh media sosial dengan membuat iklan dengan slogan telusuri sirah dan praktik sunnah melalui Facebook, YouTube bagi mempromosikan syarikat mereka. Seterusnya saya serahkan kepada Saudari Syuhada. Terima kasih kepada Saudari Natasha. Untuk yang seterusnya ialah ciri-ciri usahawan yang diterapkan untuk memastikan perniagaan stabil. Yang pertama ialah keberanian. Beliau berani dalam menyelesaikan segala permasalahan yang dihadapi dengan baik. Yang kedua ialah berdisiplin. Beliau juga disiplin dalam menguruskan syarikat dengan memastikan pekerja atau kegiatan syarikatnya kudus dan amanah dalam melakukan kerja. Yang ketiga ialah ilmu yang tinggi. Beliau juga mempunyai tinggi dalam membina perniagaannya dengan sentiasa membuat penyelidikan serta mencari pengetahuan supaya syarikat yang dibina akan terus meningkat. Yang keempat ialah hati yang terbuka. Beliau juga bersedia dan menerima dengan baik dalam perniagaan yang mempunyai persaingan yang tinggi. Slide yang seterusnya.
Terusnya ialah cara pemikiran usahawan jika berada di fasa kejatuhan. Yang pertama ialah mempunyai pemikiran yang terbuka. Encik Ikrami memiliki yang cukup dalam menguruskan perniagaannya dengan mempelajari dan mengikuti seminar dan kelas YouTube mengenai perniagaan. Yang kedua ialah mengetahui kelemahan dalam syarikat. Beliau mempelajari serta membaik pulih perniagaan yang telah dijalankan. Yang ketiga ialah berfikir secara meluas. Sebagai contoh, perniagaan yang dijual, bagaimana cara menghadapi masalah serta perlu bersaing secara sihat. Yang keempat ialah membuat persediaan awal. Beliau telah membuat tabungan awal untuk persediaan yang dihadapi. Untuk yang diperoleh dalam perniagaan perlu dibahagikan ke dalam tabung supaya dapat menampung perniagaan. Slide yang seterusnya. Bagi cabaran yang dihadapi dalam syarikat Encik Ikrami ialah yang pertama ini cabaran kecil, kekurangan ilmu serta tidak mempunyai pengalaman dalam menguruskan perniagaan. Yang kedua ialah capaian matlamat mereka ke tahun yang akan datang. Yang kedua ialah cabaran besar. Berlaku apabila pandemik iaitu hasil jualan perniagaan mereka juga turun dan agak sukar untuk digagalkan setiap tahun. Terima kasih dan saya serahkan kepada saudari Nazira. Terima kasih. Seterusnya adalah cadangan strategi. Yang pertama adalah dengan memperkenalkan dan mempromosikan melalui media sosial seperti poster pada papan iklan, iklan TV serta iklan di media sosial. Yang kedua adalah membuka lebih banyak cawangan, iaitu mereka boleh membuka lebih banyak cawangan di seluruh Malaysia juga di seluruh dunia untuk memudahkan pengguna untuk menggunakan perkhidmatan mereka. Yang ketiga adalah membuka lebih banyak cawangan. Okey, yang keempat adalah TMK Travel dan Tours boleh menambah baik perkhidmatan kepada yang lebih profesional dan pengusaha mereka yang lebih sistematik dan cekap. Yang kelima, boleh mengupah lebih ramai pekerja untuk meningkatkan kestabilan syarikat mereka. Okey, seterusnya saya serahkan kepada Aisyah. Okey, bagi kesimpulan, syarikat TMK Travel and Tour merupakan usaha baru dengan pengalaman yang baru dalam pasaran melancong. Syarikat juga mengeluarkan banyak idea baru untuk meningkatkan perkhidmatan yang digunakan oleh pelanggan. Pengasas bagi syarikat TMK Travel and Tour iaitu Encik Nik Ikram bin Haji Umar, beliau menawarkan latihan kepada pekerja mereka. Yang terakhir, kerajaan boleh membantu golongan kecil ini agar perniagaannya berpotensi untuk berkembang dengan lebih besar dan dengan menyediakan subsidi kewangan. Sekian, terima kasih. Itu sahaja perbentangan kumpulan kami.